8600. $8,700. $8,800. $8,900. $9,000. $9,100. $9,200. $9,300. $9,400. $9,500. $9,600. $9,700. $9,800. $9,900. $10,000. $9,900.
10,100. $10,200. $10,300. $10,400. $10,500. $10,600. $10,700. $10,800. $10,900. $11,000. $11,100. $11,200. $11,300. $11,400. $11,500.
11,600. 11,700. 11,800. 12,000. Woo! Wow, dude, that was incredible. How's your legs feel? Sore. Whew, that's it for today, dude. Done deal.